semua sekali apabila mendapat hukuman ke barisan di hadapan saya. Gerak, kuat, hendaklah sedia, berlari, berbaris dalam tiga barisan di hadapan, di tengah-tengah, di mana saya menghadap. Form to squat, form to squat. Tiga barisan di hadapan saya. Gerak, squat, senang diri. Gerakkan diri. Squat, squat, sedia. Ke kanan, lurus. Pandang depan. Gerak ke kiri, kiri, pusing. Gerak ke kanan, belakang, pusing. Menghadap ke belakang, kanan, pusing. Menghadap ke depan, belakang, pusing. Bergerak ke kiri, kiri, pusing. Dari kanan, cepat jalan. Hormat ke depan. Hormat. Tukar langkah semasa berjalan. Tukar langkah. Tukar langkah. Tukar langkah. Maju, takut semasa jalan. Hormat ke depan. Hormat. Kiri, belakang, pusing. Tukar agak cepat, cepat, jalan. Gerak ke kanan, belakang, pusing. Gerak ke kiri, belakang. Harap ke belakang, kiri, pusing. Harap ke depan, belakang, pusing. Kuat, hentak, kaki. Kuat, henti. Kuat, keluar baris. Seterusnya, saya akan mengajarkan satu lagi pengajaran kawat, iaitu ke kanan lurus mengikut nombor. Squat, kanan lurus. Satu, dua, satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Pandang depan, satu. Bantuan pernafasan diberikan kepada seseorang yang mengalami kelemasan air atau asap dan terjerat tadi. Kaedah yang diberikan ialah CPR, iaitu kaedah Dr. Edison. Kaedah yang digunakan untuk memberi bantu mula kepada mangsa yang tidak sedarkan diri atau alami kejutan. D. Danger. Pastikan diri sendiri dan mangsa dalam keadaan selamat. Alihkan mangsa jika perlu. R. Respon. Periksa tidak balas mangsa. Y. Jika mangsa tidak respon, panggil ambulans. Tolong panggilkan ambulans. A. Airways. Buka saluran pernafasan mangsa, angkat kepala mangsa dan dongakkan dagu mangsa. B. Relay. Periksa pernafasan mangsa selama 10 saat dan menetapkan telinga pada mulut mangsa sambil melihat dada mangsa. C. Circulation. Berikan tekanan pada mangsa sebanyak 30 kali dalam 1.5 inci dan hembus nafas sebanyak 2 kali. 1, 2, 30 kali. Ulangi CPR sehingga bantuan tiba. Simple himpit. Untuk menyambung dua tali yang sama besar, khasnya tali pancing. Simpulan angka 8. Untuk menahan tali tidak tercabut dari blok takal. Simpul kerusi.
digunakan semasa kecemasan atau untuk menurun dan menaiki tebing. Simple crusade digunakan terutamanya oleh pendaki dalam keadaan kecemasan apabila perlu untuk naik tali tetap. Digunakan secara berpasangan atau dengan simpulan geseran lain. Doa masuk tandas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal kubthil wal kaba'is. Doa selepas azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabb hadzihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'imah. Ati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadila wa syarafa wa darajata al-aliyata al-rafi'a wa ba'asuhu maqama mahmuda al-lazi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Doa naik kenderaan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhara lana haza wa ma kunna lahu mukhrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Doa selepas wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa dahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammada abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Surah Ayatul Kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'kuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha' wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'udu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim.